Oh, kau nampak lobby dengan button. Eh, macam mana kalau aku cakap dengan kau? Warlord ni tengah BRB. Bapak, bunuh dia. Dia tak gerak pun, aku dah bunuh dia dah. Aku datang, aku tolak dia, pukul tu eh, mati. Memang mampus lah bodoh tu. Tak ada owner bodoh, ni nak masuk video tu. Tak payah. Tak payah bodoh, kesian bodoh dia dah, no. Babi. Tengah game what fuck. Oh nak own dia. Dia tak tahu main tu, kesian lagi. Bodoh, kau hutang nak bayar lu. Dia takut, dia takut. Kau ambil sana, kau ambil sini. Benda. Cheese skill tak work bodoh. Mampus kau bodoh, tak ada cheese skill bodoh kat sini. Wuih, cantik dia pari dia. Pari ambil kau, pari bodoh. Mos Pro Temer. Setan lebagi. Mos Pro Temer. Lari kan dia nak main leech. What the fuck? Alamak. Tak sedap hati baby. Okey tak apa, aku tarik balik ada onuk. Tengok dulu. Okay, sini aku takut baby. Alamak takut baby yang lawan dia. Sekejap aku nak elak le. Le. Babi. Bapak power babi. Babi. Teruk babi aku guna. Abang, let the gang king ni je. Apa power babi. No power babi, main cancel. Nampak je bodoh lah ni. Bos kau bodoh. Mek kau. Revenge pun revenge. Tak sempat. Blok. Nanti buat ni. Nanti buat revenge. Alah, tolong ajak jangan bagi mati bapak. Alah, aku dah mampus apa. Bleeding. Power babi keeper eh. Entah, dia banyak buat bleeding je. Mana dia nak ayo untuk gatal tu? Untuk gatal mamuk babi. Tengok dia pakai kondom babi warna kuning tu. Gapi babi. Ni nak jolok kau. Mek kau bodoh. Bodoh orang tua. Gatal. Cik dah selamat. Titik tak padat dah. Titik dah berkedut. Pukibak. Alamak. Okay, Orochi, kita have fair duel, okay? Jom. Aku nak main dengan dia ni jom. Kenshin lawak lah, dia nak agak break aku. Counter agak break jatuh. Babi je budak. Aku ayu kau aku mah. I will fuck your ass. Aku mah bunyi macam black guy bodoh tak elah. Give me your pussy, fuck that with my dick. You bodoh. Give that only pussy.
Tapi racist pun dia cerita. I fight for the emperor. I kenapa fight ada orang berzeku datang kat kau? I fight for pussy. I am actor Tadix. Skor dia Shimai dah. Alah, tak kena sebab ada kayu babi lah. Lemak, lemak. Resis buruk suara yang tu. Hey bitch, suck my tits. Wagash penis yari. Wagadesh igaide. Wagash tetek yari. Maki kau, tin can. Stupid white people. Alamak, tak stamina. Yep. Surprise, motherfucker, slut. What the fuck? Okuma wins. I don't need great voice acting. I'm only a generic black guy. Black Shugiari. Shugi Benari. Shugoki macam orang pemalas main bunuh. Macam kau tak nak fikir skill, kau nak main benda paling simple di dunia. Apa kau boleh buat? Kau charge heavy attack peluk, mampus. River, river fuck. Wah guys, alamak ni tempat Viking. Tak apa lah. Nanti raider lah lagi. Aku nak buat macam aku raid. Aku datang dia samurai. Nak raid tempat ni. Oh, aku pun nak pakai samurai. Okay, aku nak pakai apa pun gemuk sekali selama. Aku ingat kau nak pakai Orochi ke apa. Tiba keluar gemuk sesama. Unfortunately, we got two Okuma. Eh, Okuma kau tak hitam eh? Kita... Hah? Tak hitam ya Okuma ke? Tak. Muka hitam eh, macam ada bola. Babi. I am black sugar. Gemuk babi kita. Comel, bodoh kita bulat. Macam budak, budak lelaki form 1 kat sekolah aku. Comel bodoh, dia gemuk. Macam mana? Muka comel gila. Kenapa aku empat pelacur macam tu ke? What up, Okuma? We eat food together. Yes. Dah habis bus satu orang, kita pergi kat mayat, kita duduk termakan. Hey, Kensai. Oh, dia walak ni. Wagashugi penis. You cannot stop me. You will never ever stop. Shugiari! Shugiari will continue. The streak will go on. Die, Shugiari! Cepat, cepat, cepat! Ooh, tonight's food. Very good. Okuma loves food! Kita buat kelas petafakur dulu. What the fuck? No. Kau, kau tak bawa nak jadi lawa mami dia macam Iron Man bunuh. No, no dia siapa? Macam Tony Stark mami jadi gepak mami. Apa benda? Apa benda dia buat? Tak nampak dah ni. Tadi sebelum start kan dia tulis apa? Round apa? Round 3 kan? Habis tu dia tunjuk walk tu tau. Dia tunjuk macam 2 saat walk je kamera.
Warlock tu kan, dia buat gaya macam bentuk T tangan kan. Dia buat luas tangan dia, tiba-tiba pedang dan shield dia terbang magnet kat tangan dia. Macam Tony Stark, aduh gempak babi.